Faisal Halim. Lihat bagaimana pergerakan Faisal Halim, terlepas dan seperti disuap. Satu roket hidup yang mendapatkan bumbung gawang. Cantik pergerakan daripada Terengganu ini. Lihat bagaimana Faisal melepaskan segala kekuatan dengan kaki kanan, pergerakan lincah, masuk ke tengah, terlepas dan satu dentuman. Faisal Halim meliputi segenap penjuru padang dalam membantu pasukan. Manuel Ott, kepas Sherman, sudah naik ke atas, sungkitan yang baik kepas Sherman, masih lagi kepas Sherman, peluang cantik. Terengganu sedang berpesta di Darul Makmur, memasuki 50 minit yang pergerakan sungkitan Manuel Ott dan seterusnya, satu percubaan yang cukup mudah menewaskan Mamadou Samassa. Sungkitan cukup rasa, cukup segalanya menewaskan Mamadou Samassa. Sentuhan emas daripada kepas Sherman, sentuhan kecundang daripada Mamadou.